Orang yang bertuah, saya ulangi plot 7727 Muhammad Nur Hafizuddin bin Hussein. Tak sangka sebab datang sini sebab nak tengok perasmian, nak tunjuk, nak tengok rumah contoh semua je. Memang tak terfikir pasal kereta pun. Jadi pun nama naik memang terkejut lah. Maksudnya memang dah membeli rumah di sini? Memang dah beli lah. Rumah mampu milik. Bila mohon tu? Tahun lepas. 2019 tahun lepas. Kenapa memilih Parkland Jasa tu? Sebab design dia. Design dia, lepas tu keluasan dia semua. Lebih kurang macam tu lah.